beberapa apa entah nama dia, fantasi egg. Kita orang ada warna Dia dah kahwin. kita orang ada warna pink. Naya ini adik kita orangnya. Sebab kita orang dah buka dia punya, adik saya punya. So dapat ni dengan coklat. So kita buka, ada dua. Okay, so mari kita buka sama-sama. Naya saya baru balik dari kenduri ni. Okay, so mari kita buka. Okay, jom buka. Oh, dah buka. So saya buka. So Dah buka. so 1, 2, 3. Oh, dapat cincin juga. Dapat getah. Getah. Tu warna hijau, ni warna pink. Tahu. Sama guys. Warna hijau. Jap. Ah. Jap. Ya, okay, nampak ni guys. Dia sama guys. So dia punya warna hijau. Mungkin semua yang dekat dalam bakul kuning ni semua ada yang sama kot. So mari kita makan. Kita dah buka getah ni. Mana warna? Kecil. Janganlah ucik. Apa? Nampak tu dia. Kita dapat coklat ni. Apa ni nama coklat? Cokap. So, kita buka. Tak selesa cincin ni. Hampa. Dia buanglah ni. Tidak. Mari kita rasa. Kita buka dulu. Hari yang makan. Hai, kau tak buka ni. Aduh, saya nak buka ni. Sikit. Sini sikit. Jom kita rasa. Tak. Susah mampus kan. Okay. So, kau jangan lupa like, comment and subscribe. Okay. Like. Komen. Ni komen. Ni komen. Dan ni subscribe. Dan kau jangan lupa juga share. Faham? Okay. Tidak. Kalau buka, dia dah habis, saya baru nak makan.